Unais X Unlimited Jomlah join group itu Kalau tuan-tuan rasa macam tak mau dengar sekarang pun Tuan-tuan boleh dengar pada masa depan Sebab ini adalah komitmen uh, bayaran sekali seumur hidup Tanpa iklan, tanpa tapih, tanpa lapik lah Untuk memberikan satu pendokan dan perkongsian yang sangat eksklusif Yang tidak dapat disaksikan di mana-mana channel dan orang yang lain Siri Empire 47 episod Dan insya Allah akan datang episod yang ke-48 Siri Kuliah Konspirasi Dan juga Siri istimewa dokumentari konspirasi. Video ni memang tak boleh langsung diupload. Memang tak lepas. Ayo kita daftar sekarang. Saya mengharapkan para umpaya Rian sekalian jomlah. Lagi cepat anda masuk, lagi cepat anda dapat akses. kita telah bicarakan tentang melaka pada episod sebelum ini saya telah mulakan dengan bagaimana perkataan melaka itu berasal kemudian tertubuhnya Melaka bagaimana kemudian kita cerita sikit perihal dengan para meswara, kemudian beberapa sultan yang menyusuri sesudahnya itu kemudian kita cerita tentang beberapa teknologi yang ada pada kerajaan Melaka, kehebatan teknologi pertanian mereka, kehebatan teknologi perbandaran mereka, kita dah ceritakan tentang bagaimana Melaka ada rumah-rumah yang diperbuat daripada batu dah ada jabatan angkat dan sebagainya binatang-binatang gajah-gajah yang banyak, so menggambarkan kepada kita bahawasanya bila kita menceritakan tentang Melaka kita tidaklah menceritakan tentang satu tempat klasik yang hanya dihuni oleh orang-orang yang kelihatan seperti mana kekampungan Tapi dia ada suasana perbandaran Jadi sebenarnya, bila kita sebut tentang Melaka, kita tak boleh lari Berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan kota-kota dengan -kota Islam yang lain Macam kota Baghdad, macam kota Damsyik, macam kota Mesir, macam kota negeri Mesir lah Taranya ke Kahira. kemudian macam kota di Naisabur Dan Andalus tentunya, itu bila kita ke kemak Melaka tu Bersama Andalus jatuh 1492, Melaka jatuh 1511 ada perkaitannya. Jadi kota-kota ini berdiri. Seperti manalah yang saya lontarkan pada episod-episod sebelum ini, kota-kota besar dalam Islam ini sentiasa ada kitab tarikh mereka sendiri. Kita ada tarikh Dimash ibn Asakir, As kita ada tarikh Baghdad, kita ada tarikh Naisabur, kita ada kisah tentang Andalus saya tak ingat ada tarikh ataupun tidak dalam artikel kata nama tarikh tapi dia ada kitab sirah Andalus sendiri. Kemudian ada tarikh Fatani, cuma tentang Melaka ini. Ha, kita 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 ada hikayat hang tua, sejarah Melayu, Sultan Salati dan beberapa pengulisan yang lain. Cuma saya nak cari kalaulah ada kitab Tarikh Malaka Mungkin ada mungkin telah hilang dalam sejarah, mungkin belum ditemui, mungkin tersimpan dekat muzium di Belanda. Allah taala alam. Tapi saya yakin ada. Masa akan menentukan. Tonton tunggu dan lihat. Simpan video ni betul-betul. Kalau bukan sekarang, kita akan jumpa nanti. Kalau bukan masa kita hidup, mungkin selepas kita mati. Anak cucu kita akan menjumpainya. Saya yakin. Dalam hati sanubari saya, saya yakin ada. Cuma mungkin belum diteroka. Sebab ada kawan-kawan yang belajar dekat Belanda, cerita kepada saya. Dia belajar ni ilmu kesusahan Melayu di Belanda. Dia kata manuskrip-manuskrip Melayu berlombok dari sana. Dan tak dikaji pun. Ha, tak ramai pun yang kaji. Jadi mungkin tersimpan di sana dan sebagainya. Okay? Jadi pada malam ini 14.56 sampai 14.77 Berapa tahun ni? Kira ya, tengok 56 sampai 77 56, 66, 10 tahun, 66, 76, 20 tahun, 21 tahun Sultan Mahasiswa Shah merintah lama 21 tahun, setahun dia kurang daripada Tuan Dr. Mahathir masa Perdana Menteri keempat tu Sultan Mahasiswa Shah merintah apa jadi kita nak tengok Yang kita dah cerita dari episode, episode lepas, saya tak ada sebut lagi nama orang Jadi malam ni baru kita nak masuk Bo nak keluar nama panglima lima bersaudara ni Cuma versi tentang hantuah ni banyak Versi filem pun banyak versi buku pun banyak, kita keterbatasan sumber. Ha, adakah dulu sastra itu memang rujukan sejarah? Ataupun dulu sastra itu hanya sekadar bacaan-bacaan antologi puisi, antologi sastra saja. Tapi ala kuliah kita tak cukup sumber. Jadi apa yang ada pada kita kita hidangkan menu yang banyak tu kita kita kita, kita select lah cuma dia bukan hadis yang kita patut beriman tu tak pada zaman sultan muzaffar shah ingat tak saya kata melaka menang lawan dengan siam pada zaman sultan mansur shah siam masih ada sah Siam duduk ada di mana? Siam duduk ada di Pahang. Oh, oh, Geng-geng Siam ni ada penempatan dekat Pahang. Jadi dia mengganggu orang oh, orang Melayu ini yang ada di Pahang. Saya kalau saya nak katakan Sultan Mansur Shah ni dia macam zaman Sultan Murad lah. Dia yang berbesar, dia menyelamatkan Melaka, dia establishment. Sebab tu kita tengok nanti zaman selepas pada dia, zaman anak dia, dia macam nak stability saja. Tiga Sultan terakhir ni cerita dia menarik. Sultan Mansur Shah zaman dia itu bila mana berlaku begitu, yang pertama dia buat adalah dia pergi serang Pahang. Bukan serang orang Melayu Pahang, tapi dia pergi usir pendudukan-pendudukan orang Siam di Pahang. Ada sejarah menyebutkan orang Siam menyorok di Pahang. Ada yang mengatakan mereka saki baki tentera Siam ni tak balik, jadi mereka buat penempatan di Pahang, jadi mengguru harakan orang kampung atau merisaukan orang kampung, takut jadi special brand dan sebagainya. Maka Sultan Mansur Shah hantar tentera pergi lawan dengan saki-baki tentera Siam yang berada di Pahang. Saya pernah baca satu buku. Dia kata zaman Sultan Mansor Shah ni pemutihan dia perang betul-betul dengan orang asing dia tak suka penduduk asing bukan penduduk asing yang mai melabuk dan mendatangkan kekayaan kepada negara bukan tapi ni yang mai buat ramai mai buat ramai dia pergi duduk dekat belah-belah Mid Valley dia pilih duduk pergi dekat belah-belah China Town. dia pergi duduk dia buat geng ramai-ramai pergi dekat Pacific pergi dekat Summit BM dia pergi duduk geng-geng depa ramai-ramai buat riuh orang yang nak masuk pun takut jadi satu-satu macam yang gangster dia buka kedai runcit apa semua orang, kan PBT pun nak bagi muka Orang yang macam ni yang Sultan Mansur Shah lawan. Dia menggalakkan pelabur asing masuk, orang asing masuk kalau boleh mendatangkan kekayaan. Tetapi dia datang menghuruh harakan, datang buat onar, datang kacau nak darah kita, kacau bagi orang kampung orang Melayu takut, maka dia hantar tentera pi. Bila dia pergi di Pahang, dia pelawan dengan tentera Siam, maka pada masa tu uh, menteri ataupun orang lama ataupun panglima Siam yang nama dia panglima Dewa Sura, panglima Dewa Sura ni nama Siam lah. Dia dia ketua dalam komuniti Siam di Pahang tu. Dia lari. Dia lari seorang-seorang dia. Dia ni ada anak. Dia lari tinggi anak dia. Anak dia ni segak. Nama dia Putri Wangsa Sasi. Jadi anak dia tu diambil dia yang dihantar kepada Sultan Mansur. Panglima Dewa ni, Siam ni, dia lari. Kemudian kata Sultan Mansur, jangan biar terlepas. Kalau masa dia lari seorang. Dia menyusul, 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 lari balik naik ke utara. Dia balik ataupun ke Kelantan. Dia balik sampai ke Siam. Sakit kita. Jadi... Masa tu Sultan hantar kepala masam Um, siapa nama dia? Panglima Sri Bijau di Mana main hantu Ustaz? Nanti sah. Hantu masa ni dah di Pulau Besar. dah berlatih Panglima Sri Bija Diraja Champion lah Saya pun uh, Kisah tentang dia Kurang dibicarakan Dalam Sebab dia tak ada dalam Sastra Melayu Semua ni Tapi bila saya Buka Bacaan-bacaan luar macam macam luar ni Indonesia uh, Ataupun Tuan-tuan kata, -kata, -kata Bagi satu Habak umum macam tu Siapa boleh habak Okey Cari buku-buku sejarah uh, Dunia Islam Buya Hamka Dia sebut dan, dan dia letak dia punya footnote kat situ Jadi Panglima Seri Bijau Diraja ni Champion lah Saya tak tahu siapa Tapi dia senior kepada Hang Tuah So dia dihantar pergi Solo Untuk pergi uh, Cari sampai dapat uh, Panglima Dewa Surah ni Kepala Siam ni Dan dia dapat tangkap Uh, Panglima Dewa Syura ni Dan Sultan Mansur pesan kepada dia Datuk Jangan bunuh dia I want him alive Tengok-tengok Sultan Mansur ni macam mana Tentang Tengok Tengok-tengok macam, macam mana Panglima Sultan Mansur ni Kemudian Sultan Mansur ni nama dia Abdullah Nama dia Abdullah Dia pakai gelaran Sultan Mansur Syah ya, Saya lupa abang tadi Dia bawa pulang ke Melaka Bila bawa pulang ke Melaka Panglima Siam ni yang kata dewa dewa sura ni dia pun terkejutlah anak dia duduk-duduk di uh, istana orang dan masa tu lah sultan cakap elok kat dia semawa dia masuk Islam minang anak dia tu tu sultan masa ni dia pilih jalan pendamaian sebab apa saya kata macam tu lepas dia tangkap panglima Siam ini dan anak dia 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 tawarkan nak minang anak dia iaitu putri Wangsa Sasi tadi tu uh, dia kalau kita ikut sunnah begitu juga mengenai Nabi SAW alaihi wasallam baca sejarah ummahatul mukminin para isteri Nabi yang nama Juwairiyah tu. Kita tengok bagaimana kaedah Rasulullah SAW dalam nak mengislamkan satu kaum. Jadi bila Nabi menikahi ibunda kita Juwairiyah itu, tengok jadi macam mana. Mungkin kaedah ini yang digunakan pakai oleh Sultan Mansur. Jadi mungkin dia nak dakwah kepada orang-orang Syam agar menerima Islam dengan cara begitu. Lepas pada tu dia nak seperti mana saya katakan dia nak bagi jadi aman semua ni, dia nak bagi settle dia tak mau Syam pun tegang, Nanti siang keluar cerita pula orang Melayu pergi pukul, orang siang dekat Pahang. Dia tak mau jadi macam tu. Dia tak mau berpanjangan polemik itu. Maka dia hantar dua orang lagi pegawai untuk pi ke siang. Apa nama pegawai ni? Tun Telani dan juga Menteri Jana Putra. Tun Telani ni glamour. Tun Telani ini pandai cakap. Sebab tu kalau sejarah Melaka ni bila sebut Tun Telani ni orang tahu lah. Selalunya Sultan akan hantar dia untuk pi, pi deal lah dengan kerutaan asing dan sebagainya Tun Telani akan dihantar. Same guy. Tun Telani dengan Tun Jana Putra tadi ni uh, ataupun Panglima Jana Putra ataupun Datuk Jana Putra ni pi ke Siam bawa surat raja. Surat Sultan Mansur Syah. Petikkan surat itu uh, saya tak boleh hapai pasal dia tulisan klasik bahasa dia tajam tapi saya nak baca juga. Jadi saya, saya, minta izin saya nak buka sikit. Saya nak baca. Dia pendek lah. Ya? Isi surat itu merendahkan diri. Sebagaimana jiwa orang Melayu yang menyembunyikan kuku. Ini siapa kata? Hamka sebut. Sebahagian daripada isi surat itu ialah berbunyi begini. Surat ini hendak pun dilawani. Takut mudarat ke atas nyawa. Sungguh di dalam dilawani. Terlalu takut akan paduka bubunya. Daripada sangat harap akan ampun dan kurnia. Maka menyuruhkan Tun Telani dan Menteri Jana Putra. Saya pun tak faham. Hmm. Tapi Buya Hamka mungkin dia faham. Kau sikit-sikit kan? Bila kita isi surat ni nak bagi tahu bagaimana Sultan Mansur menyusun kalam dia tu rendah, slow walaupun kita dah menang lah itu. Kita boleh pergi dekat Siam, boleh minta macam-macam. kita menang. Kita boleh demand untuk orang Siam mai tebus balik hamba-hamba yang ada dekat Melaka ni. Tapi Sultan hantar surat elok-elok ajak kepada pendamaian. Maka diutuskanlah kedua utusan itu dengan serba-serbi kebesaran menuju ke negeri Siam. Sesampai di sana dengan budi bahasa yang amat halus dan siasah yang amat cerdik, Maka berhasillah maksud kedua utusan itu. Dapatlah menyembahkan surat dirajanya kepada raja yang selama ini menjadi musuh Melaka. Iaitu dapat jumpa dengan Kejansiar. Maka dengan itu, hiduplah kembali hubungan dan perniagaan antara dua negeri itu. Baiklah. Tentu perasan tak bila kita tengok filem uh, tentang hantu apa semua ni kan Sultan Mahmud kan Kita jarang cerita pasal siam Cuma nanti adalah uh, beberapa selit-selit sikit-sikit tu uh, Tapi yang betul-betul siam ni kita dah dengar sebelum tu okay, Yang kata perang dengan siam tu sebelum era Sultan Mansur masa Sultan Mansur dia hapuskan di hujung-hujung dia nak damaikan Sebab tu zaman Sultan Alauddin Dayak Shah nanti kita tak dengar tak dengar lah Sultan Mahmud kita banyak dengar apa? Konflik dalaman Oh, nak pergi minang putri yang gunung ledang lah pembesar apa bendahara kena bunuh dan sebagainya kan kita tak nampak ada konflik dia baik bagi saya sultan mansur ni dia yang uh, dia bawa keamanan itu dia memulakan balik sebab tu saya katakan dia macam sultan murad bila melaka dengan siam dah berbaik-baik itu yang jadi kisah tentang ufti tu ufti tu adakah kita hantar sebagai kita serah diri ataupun kita sebagai lambang persahabatan. Yang kedua, selepas Melaka dengan Syam dan baik balik hubungan, Sultan nak lebarkan lagi ke Majapahit. Maka bila sampai di Majapahit, disebabkan Melaka dengan Syam itu dah ada hubungan yang baik, maka Majapahit pun sambut Melaka dengan baik. Sultan Mansur sendiri pi. Sultan Mansur pi ke Majapahit, masa ni bawa lah laksmana baru dia yang muda. Yang baru grad daripada Pulau Besar. Siapa panglima itu? Nama dia Hang Tuah lah. Ha? Ya, ataupun mungkin ada orang kata pangkat dia. Ada kata nama dia Abdul Rahman. Allah Ta'ala Alam. Kita sebut hantuh lah sebagai jalan selamat. Eh? Hantuh dibawa bersama ke ke Majapahit pahit tu. bila sampai ke Majapahit, pahit, ada sambutan, ada tari menari, ada macam-macam lah kan? Pada peristiwa itulah yang mana hantuh beradu rentak dengan laksmana manja pahit tu. Taming Sari. Ha, jadi di sanalah. Uh, hantuah menang dan dapatlah hantuah keris Taming Sari Tapi kalau tuan-tuan buka YouTube sekarang banyak tuan-tuan Semua orang boleh bercakap Jadi sos itu banyak, saya tak tahu sos tu main daripada mana Ada orang kata Taming Sari itu turun daripada langit lah Ada yang boleh pergi dekaitkan Taming Sari itu main daripada pahlawan-pahlawan Islam dekat Dekat, dekat, dekat Iraq lah Jadi saya takut lah Saya dah beritahu hari tu kan kita punya siri kita ni tak mahu sampai tahap tu Kita tidak menolak dan kita tidak menerima bulat bulat Tapi selagi kita boleh berjalan di atas uh, landasan yang selamat Kita berjalan di atas landasan yang selamat dan sekali dua kita cuba mencabar minda itu sahaja. Nah, jadi, saya tak mahu nak pergi pakai teori yang pelik-pelik sangat. Sungguh pun saya tidak saya tidak sinis terhadap teori mereka itu. Tetapi, saya ambil jalan selamat dengan saya meraihkan. Lebih baik kita duduk pada paksi ini sehingga datang bukti yang mengatakan teori-teori itu betul. Maka, kita akan mengumumkakannya. Baik, jadi hantur tuan-tuan, kita tengoklah 1456-1477. Cuma ada isu sikit. Isu kat mana? Isu dia Sultanul Arifin, Syekh Ismail yang dibawa oleh Maulana Yusuf Al-Baghdadi sampai ke Pulau Besar Melaka tahun 1495. Ini saya ambil sumber daripada penduduk tempatan Pulau Besar. Dia pun kata, hantuah ni berguru dengan Adi Putra. Adi ini anak murid Syekh Ismail. Pulau Besar. Antara anak murid Syekh Ismail juga termasuklah Adi pendekar Yunus. Sebab tu tuan-tuan pergi -tuan, di, di, di Pulau Besar ada gua Yunus. Saya dah masuk dah gua tu. Uh, menarik juga gua tu tapi tu lah orang Melayu kita ni biasalah Titik judi pun melambak Nombor ekor semua tu ada pada itu dungu -dungu tempat betapa pahlawan Islam. Jadi, bila saya kumpulkan maklumat itu, saya bawa pulang, saya susun ikut kronologi, dia tak dia tak match. Sebab Sultan Arifin, Sultan Ismail Ismail datang 1495 dan dia datang sebagai anak murid kepada Maulana Yusuf Al-Baghdadi. 1495, hantu dah ada 14 77. So, 20 tahun. 20 years before. Saya bukan nak mempertikaikan. Tidak, tidak, tidak. Semua saya nak ajak tuan-tuan kita fikir sama-sama Adakah hantu lewat sikit? Lepas adakah hantu lagi awal? Adakah, adakah hantu ni bukan anak murid Syekh Ismail tapi teman sepeguru Syekh Ismail? Tapi masalah dia Syekh Ismail sampai pulau besar 1495. Sultan so, Arifin saya selalu pergi ziarah makam Syekh Ismail. Sultan, so, Sultan so, Arifin. Ha? So, tuan pergi dah pulau besar singgah ziarah. Ha? Masa saya pergi pulau besar tu naik dekat JT dekat apa? Ubay, Umbay, Melaka tu kan. Ramai lah orang Indonesia pergi wajah tahbuk tu dia buat duk semang dia kata sedih pak dia kata sebab dekat indonesia tu dia kata makam-makam wali songong ni penuh orang dia kata macam dengan pasar malam dia kata macam dengan pasar tapi di sini dia kata makam ini makam guru kepada wali songong tetapi tidak ada orang datang dia kata bukan tak ramai-ramai tapi itulah bila kita balik kita susun balik ikut akademik oh dia ada sikit masalah anachronism dia panggil siapa main dulu ataupun adakah memang hantuah dulu pergi pulau besar betapa dia sampai pasal Tentu tuan pergi pulau besar kebelah pagi tentu tuan kena tidur di sana bila pagi waktu ayat surut tu ada batu besar di tengah laut. Tuan-tuan nampak. Kami berjalan kaki pi tau. Tapi saya tak duduk lama pasal saya takut. <laughs> mimbul saya seorang Joe kalau dia tengok video ni. Dia berani. Orang kampung, orang Greek. Bila sampai ayat pasang nanti Ustaz, batu tu kehilang hilang. Hilang sebab ayat laut lah maksudnya. Tapi bila ayat surut kami pi, batu tu tinggi. Tak boleh tak boleh rabat pun. maksudnya, tengah laut lah. Dikatakan hantu berlatih di situ lah atas batu tu. Banyak tempat-tempat menarik dekat Pulau Besar tu. Sejarah klasik dan sejarah moden. Kalaulah saya Allah berikan saya kesembuhan total GERD dan anxiety ni Saya terangin kita pi bawa ke sana Bawa ada kawan-kawan kita yang lain Memang santai kita pi. Ya, saya pun sihat sekarang Alhamdulillah Cuma bila ada anxiety ni Dia takut sikit Keluar pening dia jadi ketak. Ha ni lah Saya doa kepada Allah SWT Tuan-tuan dalam ni Para wali ramai Doa kat saya Kalau saya sembuh total Kita pi. Ustaz bawa kamera Kita buat dokumentari kat situ ha, Saya berani pasal Saya terlalu kerak Bipulau besar Zaman saya belajar di UAE dulu, boleh dikatakan katakan sebulan sekali kan BP. Seronok, seronok. Orang yang tablik ramai, orang yang pendekar ramai, orang yang nombor ramai, orang yang punya kubur pun ramai, orang yang sufi pun ramai. Ada satu pakcik tu nama dia P. Ramli. Dia orang Damansara. Bukan orang sufi-sufi pun. Dia, orang bisnes, orang orang orang, orang KL. Tapi bila dia tua, dia nak cari Tuhan. Dia pergi mengabdikan diri kat situ. Dia jadi khadam dekat makam Sultan Arifin Sosial Ismail tu. Dia buh nama dia P. Ramli. Nama dia Ramli. Tapi P tu dia kata sepanjang pulau dia kita ada. Ha? Masjid Syekh Ismail sebelah makam Syekh Ismail. Seronok kalau saya sejujurnya saya pi saya seronok. Zaman saya pi dulu tak ada elektrik. Bila malam gelap gelita, gelap gelemak yang tu. Elektrik tak ada. Saya dipahamkan sekarang ada elektrik dah sebab masa tahun-tahun akhir kami pi dulu depa dah pacak tiang. Lah. Nak kata nak usuk elektrik, Allah Taala Tapi saya pi tak ada elektrik. Dia pakai generator je. Hotel sebelah tu kan. Hotel pun tak cukup hotel sangat lah. Tapi kita tidak nak kemah. pi lah pih. Kalau tahu, tahu pih dengan saya pun pih dengan orang lain. Tapi pergi sendiri lah. Seronok kan. Feeling dia tu makam-makam ya, pahlawan jadi 1495 dia pernah pergi di Pulau Besar adakah hantuah dulu pergi di Pulau Besar ataupun adakah hantuah tak pernah pergi Pulau Besar pun sebab dalam sejarah Melayu ni hantuah banyak di Gunung Ledang ha, itu yang kita nak kena pecahkan bersama okay? ha, simahlah di komen nanti cuma jangan bergaduh ya ha? saya persilahkan perbincangan tanpa pergaduhan teori yang saya kemukakan ni bukan teori saya teori buku lah teori sastra yang mainstream yang kita duk pegang dari dulu pun geng-geng sufi pegang hantuah memang keluaran Pulau Sang. Yakin? Tetapi dah tanya geng-geng Gunung Jerai, geng-geng Sufi ni. Hantuah mana? Pulau Sang. Anak murid Adi Putra, Adi Putra, anak murid Syekh Ismail. Adi Putra satu perguruan dengan pendekar Yunus. Satu perguruan dengan uh, bukan semua wali Songo, Sebahagian wali Songo. Jadi Adi Putra balik ilmu tu. Kemudian hantuah berguruh dengan dia. Ada yang kata hantuah berguru di Pulau Besar, ada yang kata hantuah berguru di Gunung Ledang. Tapi dengan Adi Putra juga. Cuma yang saya timbulkan ni, kelompangan ada di mana, bila mana tengoklah. Kalau kata hantuah di Pulau Besar, Pulau Besar hanya diteroka oleh di Syekh Ismail 1495. Adakah sebelumnya itu Pulau Besar dah ada? Kalau ada bukan Syekh Ismail orang lain sebab Maulana Yusuf pun datang 1495. Jadi ada kelompangan Ustaz. Gunung Ledang pun tak berapa sedap, Pulau Besar pun tak berapa sedap. Mungkin teori Bukit Panau tu betul. Bila kita dapat susun, dia ada kronologi, ah, kemah. Tuan-tuan ingat, dalam Ilmu sejarah, dalam kita mengkaji sejarah, kita jangan terlepas satu faktor. Apa faktornya? Geografi. Kadang-kadang kita orang sejarah, tapi kita terlalu pegang sejarah, kita lupa faktor geografi. Contoh, bila mana kita cerita tentang kapai-kapai uh, masuk ke Sungai Melaka. Kita fikir, macam mana masuk Sungai Melaka, Sungai Melaka law macam mana? Geografi. Dulu Sungai Melaka bukan macam tu. Sama macam, ni kalau khusus untuk orang belum Ya, ataupun orang yang bukan pembina yang tahu Parit busuk Ustaz ha, uh, Di Kembara Semang Itu dulu laluan sungai Orang kembara All oh, Semenanjung Main sampai lalu dekat sungai tu Naik pergi pondok sebelah tu ha, Buka balik channel Seberang perai channel uh, Youtube Mamu kita cerita kan Memang laluan sampan Samalah juga Kita cerita tentang sungai-sungai Dekat durian burung Yang menghubungkan Sungai merbuk yang memang ulama-ulama kita ni memang guna laluan su sungai ialah jalan kaya dulu. Tapi sekarang kalau kita pergi depan ibu busuk, dia parit ni. Nah. ayam pun tak ada orang. Jadi kita rasa macam tak logik contoh ni. Ha, itu kata-kata bila sejarah kena link dengan geografi. Pidi, uh, pidi banyak pahit. Kemudian setiap apa berlaku, Raja Cina pada masa tu dengar Melaka dah naik balik. Bukanlah sebelum ni tak adalah jatuh tapi makin berkembang. Sebab apa? Selepas pidi banyak pahit, satu persatu kerajaan di semenanjung ni perlok kampar apa semua ni semua mai jumpa Sultan Mansur dan bagi baik oh Sultan Mansur kalau kita nak kata khilafah boleh jadi khilafah Melaka orang masa masa tu dan tak mustahil kalau mungkin masa tu Melaka adalah khilafah tak tahulah kan ya, no, oh, teori baru kena pula kecau ni tapi tak mustahil sebab depa datang bagi baik oh, kepada Sultan Mansur tetapi kita dah baca perhubungan Sultan Mansur uh, Melaka dengan Uthmaniyah Us bermaksud iyalah mungkin kita di bawah Osmania sebab kita dah jumpa beberapa bacaan uh, Tuah mengadap apa uh, nama ni Maharaja, Maharaja Rom. Yeah, kita dah clear lah bila kita bila penulisan Melayu kata Maharaja Rom bukan kata dekat orang oh, putih. Rum itu ialah Uthmaniyah sebab selepas peristiwa pembebasan Konstantinopel itu masih dirujuk sebagai Uthmaniyah Maka semua dalam sejarah sebut semua negeri di Nusantara dah bagi baik lah kepada Sultan Mansur Melaka. Hatta sebetulnya dia nak buat apa-apa undang-undang pun dia kena minta izin Sultan Mansur dulu. Kecuali satu negeri ya kata Buya Hamka negeri Batak tak sampai mesej Islam dan mesej Melaka tu kerana faktor komunikasi, faktor mungkin dia itu mungkin lebih ganah dan sebagainya Allah Ta'ala tapi negeri Batak dia only yang tak sampai Uh, baik ah Sultan Mansur itu. Jadi bila Sultan Mansur dah buka lembayungan dia tu besar Melaka, baru Cina dah buka pintu balik. Sebelum sebenarnya, sebenarnya tak tutup, cuma dia suam-suam kuku perhubungan tu. Nak habaq bagaimana Sultan Maharaja Cina ni begitu menghormati Sultan Mansur? Tuan, tuan orang kata Melaka tunduk bawah Cina. Saya nak tanya Bukan bukan puteri Melayu yang dihantar ke China. Puteri China yang dihantar mereka ke Melaka. Siapa tunduk kat siapa? Kalau ikut logiknya Ustaz. Dan ikut logiknya. Putri Hang Lipo dihantar oleh, oleh Maharaja Cina berserta dengan 500 orang uh, penemani dayang-dayang Cina dan juga orang Cina dan disediakan depan di Bukit Cina. Sekarang Bukit Cina juga nama dia kan. Di sana kubur kan. Jadi dekat dengan kolej kesihatan tu. Tu penempatan depa dulu. Kalau Sultan Mansor dan Melaka ni tak penting kepada Maharaja Cina, dia tak hantar anak dara dia bang untuk membina hubungan dengan Sultan Mansor dan sebagai nak iktiraf Sultan Mansor. cuma dalam sejarah Melayu menyebutkan uh, Sultan Mansor hantar dua orang special brand dia untuk pergi di jumpa Maharaja Cina dulu ataupun pergi siasat Maharaja Cina dulu kok kok ada agenda di sebalik sebab tiba-tiba baik sangat ha itu maksudnya uh, dalam bahasa kita kita kata kita ikhtiyat kita berhati-hati jadi sultan mansur terimalah rombongan Hang mai dan sebagainya menjadikan hubungan baik kemudian tapi yang menarik dia kok mana hebat sultan mansur pun dalam bab agama dia tak pernah lupa pasal sebab islam dia datang kok tu laluan dia pasal kan kita ada cerita tentang samudera samudra pasai turun uh, sampai ke melaka kan Islam tu datang jadi dalam sejarah Melayu disebutkan apa sahaja perbincangan fiqh uh, ataupun hukum-hukum kontemporari yang tidak ada dalam kitab maka Sultan Mansur akan hantar pegawai dia pi ke Pasai jumpa dengan majlis fatwa dekat kerajaan Pasai walaupun masa tu Pasai dah tunduk bawah Melaka orang lah, bukan tunduk menghormati Melaka tetapi dalam bab agama terutamanya fiqh syafi'i maka dia akan hantar orang pi ke pasal tanya untuk tok guru pasal dah keluar hukum baru balik ke Melaka dan dilaksanakan dan disebarkan ke seluruh wilayah bawah Melaka begitu kedah apa jadi sejak macam kedah masih ada tetapi uh, Tidaklah disebut dengan kedah tua hebat dulu tapi kedah dihormati yang ini saya kena sebut juga. Buya kau sebut uh, dalam banyak-banyak negeri-negeri semenanjung dan juga negeri kepulauan Nusantara yang pi mengadap Sultan Mansor itu yang dihormati oleh Sultan Mansor politically ialah wakil-wakil daripada Kedah yang dihormati oleh Sultan Pengasos religion ni ha, <laughs> agama adalah kerajaan pasai itu menandakan apa? Sultan Mansur pandai meletakkan diri dia dalam bab agama dia hormat pasai dalam bab politik dia hormat Kedah sebab Kedah lebih lama sebab tu dia boleh bertahan dalam bab jihad ataupun bab inter-country punya hubungan hubungan luaknya dasar dia membina hubungan dengan China dia berbaik-baik dengan Siam walaupun dia pernah mengalahkan Siam tapi dia memaafkan dan dia berbaik-baik itu kehebatan Sultan Mansur. Sebab tu bila, kita katakan zaman Sultan Mansur punca zaman kegemilangan punca. Cuma yang menikmati kegemilangan itu sebenarnya zaman Sultan Mahmud. Tapi bila dia berada di punca, dia jadi melakon ni. Dia naik, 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 naik. Zuk tu weh. Zaman Sultan Mahmud tu kemuncak. Tapi kemuncak bukan tangan dia. Tangan ayah dengan Tok Wan dia. Sebab tu dia zaknya tu lah. Sultan Mansur juga dalam rekod kita uh, dekat kereta ni dekat Serah Melayu dia pergi buat haji ha? pergi buat haji di Mekah dan masa itulah hantuah ikut pergi haji sebab tu orang kata hantuah ni Haji Abdul Rahman nama dia kalau tak mau terima teori tu tak apalah boleh haji hantuah tak apalah tengah bergaduh ya. tapi Sultan Masa memang saya baca dalam 5, 6, 7, 8 catatan buku semua setuju dia pergi haji dia pergi buat haji dia pergi ziarah masa tu dia, dia sebut Qadamul Haramain uh, penguasa ataupun uh, Dia disebut sebagai syarif lah syarif iaitu yang menjaga amanah Uh, Haramain bagi pihak Uthmaniyah Maka Raja Sultan Mansur pergi jumpa mereka buat haji dan diraihkan di sana Kemudian Sultan Mansur meninggal dunia pada tahun 1477 Tun Perak mula naik zaman Sultan Muzaffar Jadi Dia betul-betul bekerja keras. Ini pun zaman Sultan Mansur. Maksudnya Kegimilangan Melaka era Sultan Mansur Antara juga orang yang hebat ialah Tun Perak ha, Jadi tengok-tengok Perdana -tengok, Menteri apa berada di belakang Tun Perak ini lama. Dia pun usia panjang eh. ha? Dia meninggal nanti zaman Sultan Mahmud sehingga saya